Pelancong bukan hanya terdiri daripada warga asing tetapi juga daripada kalangan warga negara Jepun sendiri. How beautiful it is. Yang lalu tetapi ketika Perang Dunia kedua telah hancur semasa peperangan dan telah dibina semula 60 tahun yang lalu. Alhamdulillah hari ini memang sangat cantik, cuaca pun indah, panas, tak terlalu ramai orang sebab hari ini hari Selasa jadi orang kebanyakan bekerja.